saya nak jelaskan kepada tuan-tuan. Kita bantu Palestin ini kecil dan sangat kecil hingga kita tak disenaraikan dalam indeks negara diaspora Palestin. Apa itu negara diaspora Palestin? Negara-negara yang memberi pelindungan kepada rakyat Palestin apabila mereka terhalau keluar dalam peristiwa Nakba 1948. Mereka terhalau lagi apabila kalah perang 1967 daripada tebing barat. Mereka terhalau lagi apabila kalah perang dalam tahun 1973. Kalau saya ceritakan pada tuan-tuan, antara negara yang menerima banyak dalam top 10 ni pelarian Islam ni, kita ada banyak negara bukan Islam. Hari ini ada 7 juta orang Palestin menjadi diaspora di 30 negara yang disenaraikan oleh PBB. Kita dengar ada 1.4 juta berada di Jordan. Alhamdulillah, Jordan menerima rakan Palestin mereka yang satu masa adalah saudara mereka dalam sejarah Syam. Sebelum datang British memecah belahkan tanah Syam ni kepada 4 negara. Syam ni daripada sejarah zaman Rasulullah hinggalah ke dalam tarikh pendudukan Osmaniyah adalah sebuah narah bumi Syam. Tuan-tuan dan puan-puan, 1.4 juta orang berada di Jordan, tanda mereka menerima saudara Syam mereka yang terpisah 1918 apabila British dan Perancis membahagikan tanah Syam pada 4 negara. Ada 500 ribu orang berada di Lubnan. 12 kem pelarian. Ada 500 ribu orang menumpang di Syria. 8 kem pelarian. Tapi tuan-tuan tahukah bahawa Chile hari ini ada 500 ribu orang pelarian Islam Palestin yang tinggal di Chile yang dipanggil sebagai diaspora Latino. Tuan-tuan tahu tak Honduras tu sebuah negara miskin tu 250 ribu orang. Mexico 120 ribu orang. El Salvador ada 70 ribu orang. Brazil ada 60 ribu orang. Ini semua negara. Kalau kita ceritalah tuan-tuan, tanpa melihat Palestin ni, Chile ni kita ingat ini adalah sebuah negara miskin. Honduras ni kita ingat adalah sebuah negara yang berada dalam CONCACAF yang juga miskin. Mexico kita ingat pumpang-pumpang tembak. Kita tak tahu apa melainkan kita ingat ini adalah sebuah negara yang penuh dengan jenayah. El Salvador kalau dengar pun dor-dor-dor tuan-tuan tak tahu apa-apa. Tuan-tuan ingat lembu matador. Dan kemudian Brazil, sebuah negara bola sepak yang terkenal dengan samba. Ini tempat 1 juta. Dalam 5 negara ni ada 1 juta orang Palestin yang mewakili 13% daripada 7 juta rakyat Palestin yang bertebaran dalam 30 buah negara yang menerima orang Palestin sejak tahun 48, sejak tahun 67, sejak tahun 73. Tuan-tuan dan puan-puan, Chile, Honduras, Mexico, El Salvador dan Brazil ni tak ada kaitan dengan darah Arab. Dan dia tak ada kaitan dengan negara Islam. Ini semua negara Kristian Katolik. Tetapi atas nilai kemanusiaan. Ini sebuah negara miskin. Mereka bukan berada dalam keberdayaan untuk menerima sampai setengah juta pelarian di Chile. Nak terima sampai suku juta pelarian di Honduras, 250 ribu orang. El Salvador, 70 ribu orang. Brazil ada 60 ribu orang Palestin. 13% diaspora Palestin berlindung di sebuah negara Kristian Katolik. Dan negara-negara ini semua tersenarai sebagai negara berpendapatan sederhana dan pendapatan sederhana rendah. Jadi dia tak kaya. Tak pernah kita dengar demonstrasi pembayar cukai dia kata, ni 500 ribu orang Palestin yang datang di Chile ni akan menyebabkan mereka menjadi sebuah negara miskin. Lebih baik belanjalah bantu orang Chile daripada terima setengah juta rakyat Palestin. Sedangkan Chile sebuah negara miskin. Honduras, sebuah negara yang juga ada banyak masalah pelarian mereka lari pergi ke Amerika mencari kerja. Mexico yang kita gambarkan negara pumpang-pumpang tembak orang, murni negara dia, 120 ribu orang Palestin tinggal di sana. Sejak 76 tahun yang lalu sebab Mexico mula menerima orang Palestin pada tahun 1949. Sebab tu tuan-tuan, bila Afrika Selatan bawa kes pergi ke ICJ untuk mendakwa Israel atas tujuan genocide. Kemudian pada bulan April 2024 berlaku pilihan raya. Di mana mereka bimbang, government of the day pada waktu itu. Alhamdulillah lah ANC ni menang juga. Tapi pada waktu itu timbul kebimbangan. Kes di ICJ dibawa oleh kerajaan ANC yang mewakili Afrika Selatan. ANC dibimbangi kalah. Takut ANC ni kalah tuan-tuan. Chile dan Mexico menamakan diri mereka sebagai penyenarai untuk sambung. Kalaulah waktu itu Afrika Selatan kalah dan kerajaan bawah Afrika Selatan nak tarik pendakwaan kata ICJ. Masuk dengan pantas. Chile dan Mexico dengan mengatakan mereka akan menyambung pendakwaan genocide ini ke atas Israel sekiranya Afrika Selatan menarik diri. Dan Afrika Selatan mengekalkan. Afrika Selatan mengekalkan dia sebagai negara pendakwa ke atas Israel dalam isu genocide. Chile dan Honduras berada dalam senarai menanti. Bersama dengan sebuah lagi negara kecil nama dia Pulau Cameron, Comoros, Comoros Island. Kemudian barulah ada Bangladesh dan ada Turki.
sebagai negara yang menyertai pergiliran untuk turun mendakwa ICJ. Jadi negara-negara ni mengajar kita, walaupun mereka adalah negara Kristian Katolik, mereka adalah negara miskin. Kalau kita bincang negara-negara ni peta dunia ni, kita tak nampak apa pun yang boleh kita cerita kebaikan. Tapi hari ni saya cerita kebaikan mereka kepada tuan-tuan. Ini negara miskin, negara majoriti Katolik yang tidak mempunyai sebarang sentimen untuk menerima orang Palestin. Dia bukan terima 141 orang yang jadi kelam kabut. Dia terima Chile, terima 500 ribu. Honduras terima 250 ribu. Mexico terima 120 ribu. El Salvador terima 70 ribu. Dan kemudian Brazil terima 60 ribu. Tengok dekat data tu, Palestinian refugees countries tu. Jepun ni tuan-tuan, adalah juga kita tak berkenan dengan dia kerana dia duduk dengar kawan-kawan G7 dia. Jepun ni sebuah negara maju, dia asyik dengar je pandangan negara G7 kawan dia. Kawan dia Amerika, kawan dia Kanada, kawan dia Jerman, kawan dia Itali, kawan dia UK. Dia dengar. Tapi Jepun ni adalah negara yang ke-30 dalam senarai menerima pelarian Palestin, dengan 10,000 lebih orang Palestin tinggal di Jepun. Pada tahun 2005, Jepun ni telah membentangkan satu rang undang-undang yang diluluskan oleh Parlimen Jepun tahun 2005 dengan mengatakan kita dah ada 4 generasi dah orang Palestin tinggal di sini. Mereka datang dalam jumlah pelarian yang kecil, kemudian mereka tumbuh menjadi 10,000 orang. Takkanlah kita nak biar orang Palestin tinggal di bumi Jepun dengan ketidaktentuan taraf kewarganegaraan dia. Maka Jepun luluskan rang undang-undang mana-mana orang Palestin yang telah tinggal di bumi Palestin, yang tinggal di bumi Jepun sebagai pelarian perang, diserap sebagai warga negara. Tengok sejarah dia tu. Tak apa-apa Jepun sampai hari ini. 2005 dia buat keputusan, tak miskin dia. Dan Jepun ni bukanlah sebuah negara yang dipanggil sebagai negara agama Samawi. Sebuah negara Shinto dari segi agama, negara Zen dari segi falsafah, negara Bushido dari segi falsafah pekerjaan. Nilai kemanusiaan dia jelas dan dia menjadi negara kedua daripada 30 negara diaspora ni tuan-tuan. Hanya Jordan menawarkan kewarganegaraan 1.4 juta orang kepada pelarian Palestin. Atas semangat Jordan ni kita fahamlah, dia Islam dan dia sama-sama orang Arab Syam. Jepun ni tuan-tuan, dia tak ada apa pertalian pun dengan 10,000 orang Palestin yang datang. Dia terima dan bagi kewarganegaraan 2005, menjadikan Jepun negara kedua yang menyerap pelarian Palestin daripada 7 juta diaspora ni sebagai warga negara. Dan saya nak ceritalah, walaupun USA ni kita marah ke apa ke, 255,000 orang pelarian Palestin kini berlindung di Amerika Syarikat. Kanada yang kita marah, sikit-sikit nak Israel, sikit-sikit nak Israel, 51,000 orang pelarian Palestin menumpang di Kanada. Jerman ni pun kita marah juga, dia bekalkan senjata dalam perang ni. Tapi 80,000 rakyat Palestin tinggal di sana sejak tahun 1949. Bila berlaku penghalauan. Jadi di Malaysia ni 141 orang masuk, dia jadi kecoh habis. Jadi huru-hara seolah akan muflis negara ni, akan bankrupt negara ni. Saya nak ingatkan tuan-tuan. Kalau tuan-tuan yang Muslim ni percayalah, kita mudahkan urusan orang, Allah mudahkan urusan kita. Yang type lain saya tak mahu kita lah, type M ke, type C ke, type A, ke type I ke, tak elok kita nak cerita. Tapi type H ni, type hewanis ni, belajar sejarah, buka mata kenali dunia, berjiwa besar, putih rambut mau putih hati. Jangan putih rambut hati macam Aram. Okey, kena faham. Bila tuan-tuan faham sejarah ni, saya nak tunjuk pada tuan-tuan satu video yang panjang. Bagaimana orang-orang Kristian Katolik daripada negara Amerika Latin, negara mereka tak kaya, mereka jauh lebih miskin daripada kita. Palestin ni mereka tak kenal dari segi saudara seagama. Palestin ni mereka tak kenal kerana berada jauh daripada tanah Amerika Latin. Tapi 1 juta orang Palestin berada di negara ni. Di Chile 500,000 orang, di Honduras 250,000 orang, di Mexico 120,000 orang, di El Salvador 70,000 orang, di Brazil 60,000 orang. Kami hanya dapat satu video daripada Chile menceritakan bagaimana orang-orang Islam yang berada di Chile diraikan dengan dunia perniagaan, dibenarkan bersukan, menjadi komuniti mereka yang sangat mereka raikan. Orang-orang Palestin ni boleh hidup bebas di negara-negara ni hinggalah disifatkan sebagai bangsa yang datang ke negara Amerika Latin yang menyumbang kepada sukan dan ekonomi. Saya tunjuk video daripada Chile, Amerika Latin. It's home to the biggest population of Palestinians outside of the Arab world, and around 1/5 of them live in the small Central American country of El Salvador. Aquí no estamos hablando, por ejemplo, de una comunidad minoritaria en El Salvador. No somos parte integrada en el país. Somos una comunidad grande,
salvadoreños de origen palestino. And many Palestinian Salvadorans come from just one part of Palestine. La mayor parte de la migración palestina a El Salvador fueron gente de la ciudad de Belén. Bethlehem is home to around 29,000 inhabitants. Though exact numbers are unknown, there are claims that almost 100,000 people of Palestinian descent live in El Salvador. There are more Palestinians in El Salvador than Bethlehem now. But how did they all get there? El abuelo de mi papá nació en Palestina, igual que mi abuelo, y ellos emigraron a El Salvador a finales del año 1920-22, por ahí. Palestinians came to El Salvador starting in the late 19th century. Empezó esta migración durante un poco antes también de la Primera Guerra Mundial por razones económicas y las dificultades el que vivía la gente bajo el dominio turco. Since they arrived with Turkish Ottoman passports, Salvadorans call these newcomers Turcos or Turks. The term Turco persists to this day and sometimes carries a negative connotation. Fue la palabra turco en aquel entonces muy pesada, daba pena, daba vergüenza. 5-year-old Palestinian Johnny Abu Herias oversees every detail of the pita bread produced here every day at this branch of the Fufu Bakery, a business his father opened in the occupied West Bank town of Beit Jala in 1986. But this is not the Middle East, but Santiago, Chile. I came to Chile 5 years ago because at home there is too much war, too much oppression from it. Palestinians began migrating to Chile in the early 1900s, mainly from the Christian cities of Bethlehem, Beit Jala, and Beit Sahur. They've grown to become not only the largest Palestinian community outside of the Middle East, but also extremely prosperous and influential in industry and politics. As a community, they are fierce advocates of Palestinian statehood, with the support of most Chileans, as well as the government. Daniel Hathaway, the high-profile mayor of a municipality that includes Patronato, or Little Palestine, explains why Chilean Palestinians remain so attached to their roots. The fact that we are part of a nation that is in danger of being exterminated, that's subjected to political genocide on the part of Israel, makes us united and cohesive in the defense of Palestine. It's why we can't forget it. And keeping that memory alive is a new generation of Palestinian Muslim refugees who came here from refugee camps in Syria exactly one decade ago. Unlike in most Arab countries, Chile was quick to grant them citizenship and a passport. And not surprisingly, many of them too have settled here in Patronato. Fardos Melhem and her husband Amir admit it was hard at first. But now, as they treat us to coffee and sweets from their shop, they're happy to talk about their new life with their two children. I have Chilean friends and Arab friends too. Now we celebrate Chilean and Arab customs. Here your religion isn't an issue at all. I am treated well wherever I go. Santiago has a popular football club called Palestine and a school with the same name. And while more than 13,000 kilometers separate Chile from the Middle East, here both the old and new Palestinian diaspora seems to have found a home that respects their culture and embraces their cause, as few other countries. The community arrive at the Palestinian Club in Santiago to take part in a fundraiser for victims of the war in Gaza. Former Congressman and Constitutional Convention delegate Fouad Chaim is among them. In Chile, people understand that this is not a religious conflict with Israel as some claim, but rather between an occupying power that is looking to carry out ethnic cleansing and an occupied people. Like the majority, Chaim's grandfather came to Chile to avoid the army when Palestine was controlled by the Ottoman Empire and later the British. Some crossed the Andes Mountains on donkeys from neighboring Argentina. The vast majority came from Christian communities. Today, they're among the wealthiest in the country.
In Patronato, nicknamed Little Palestine, the streets are full of Palestinian restaurants, bakeries, and symbols of support for the Palestinian cause. The first Palestinians began arriving at the end of the 19th and beginning of the 20th century. Then, in the 1990s, a new group arrived. And finally, in the last 6 years, more Palestinians, this time mainly Muslims, have begun coming here for the obvious reasons. 22-year-old Aya Al-Hamidi came to Chile with her parents from a refugee camp on the Iraqi-Syria border. She's now a citizen. I'm grateful to Chile because it's a country that opens its doors to people who are suffering. Aya has spent every weekend at demonstrations to denounce what many in the community describe as Israeli genocide in Gaza. Like Aya, Chile's former women's minister says Chilean Palestinians never forget their roots. My grandmother always told me, never forget Palestine. We have the mandate and that responsibility. You really feel that, I ask? Every day of my life, and especially during a time of crisis like this. A crisis that seems to have no end, which is why the largest Palestinian community outside of the Middle East is sticking steadfast to the cause of those thousands of kilometers away. Lucia Newman, Chile dan negara-negara Amerika Latin ni, ataupun Kristian Katolik ni, tuan-tuan. Dia menerima orang Islam ni daripada tahun 22, masuk sekarang 100 tahun lebih dah. 6 generasi. Kenapa tahun 22? Kerana tahun 22 lah bermula pengusiran orang Palestin. Ketika ini belum ada PBB, dipanggil Liga Bangsa-Bangsa. Liga Bangsa-Bangsa ni telah pun menggunakan apa yang dipanggil British punya pengaruh untuk menyokong apa yang dipanggil sebagai perampasan tanah, penghalauan secara sistematis. Sebelum Israel menjadi kuat pada tahun 40-an dan tahun 47, Israel mula melancarkan pengambilan tanah di Palestin. 15 Mei 1948 barulah Israel isytiharkan negara merdeka di bawah konspirasi apabila Amerika masuk. Kerana selepas Perang Dunia Kedua ni, dia jadi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Daripada Liga Bangsa-Bangsa pun, orang-orang Palestin telah ditindas. Telah diatur secara sistematis berdasarkan resolusi Balfour 1917. Jadi Perang Dunia Pertama ambil kesempatan halau orang Palestin. Ketika British menjadi negara yang menjaga mandat, penakluk bermandat ke atas wilayah Palestin yang jatuh apabila Osmaniyah kalah. Ia 100 tahun lebih. Mereka menumpang di negara-negara Amerika Latin yang tak ada perhubungan darah Arab dia, yang tak ada perhubungan Islam pun. Tapi kenapa? Kerana mereka ada nilai kemanusiaan. Jadi kalau kita ni nak hidup dengan pandangan sempit kita ni, sikit-sikit cukai, sikit-sikit itu, sikit-sikit ini, tuan-tuan. Kita belajar contoh orang-orang yang tak baca kitab Al-Quran ni pun. Mereka memiliki jiwa yang kita kata daripada mana mereka belajar kemuliaan ni. Mereka belajar kemuliaan adalah kerana common sense menjadi manusia. Kerana sebelum mereka beruban, ketika mereka rambut hitam, mereka dah faham bahawa uban putih, rambut hitam, hati kena kekal, jernih, bersih supaya bangsa, kehidupan sebagai bangsa bermanusia ni kena ada. Dan kita pun lakukannya. Orang lain pun lakukannya. Kenapa tiba-tiba sekarang bawa masuk 41 orang rakyat Palestin yang cedera? Dengan anggota keluarga jadi 127 orang. Berteriak.